632.27 sen. Orang lain dapat jawapan lain tak? Sama-sama. Sama. So kata tak boleh buat kan boleh ni? Lepas ni tak boleh. Soalan 4 tak boleh. Jadi lepas ni tak boleh. 27,632 ringgit and 27 cents. Okay. Ni. Ni dah. At what? Brother, jawapan dia 11.83% ke? Apa? 9. 11.83. Betul? Yes, you got it. K equals to 11.83%. Ni ramai tak dapat ke? Doktor? Ya. Okay, boleh share? Macam mana you buat? Saya ke, doktor? You dapat kan? Okay, sekejap. Doktor? Kalau K ni tertukar dengan R, salah ke? Salah. Salah. Sebab dia kata at what interest rate compounded quarterly will 5,000 ringgit become 6,500 in 2 years 3 months. So maknanya you kena terus translate dia sebagai K over M. Apa dia K? M equals 4. Okay? Okay. Dah share. Dah, madam. Sekejap saya kena show. Keep. Bukan ni. You share dekat mana? Tak ada pun? Dekat grup. Oh, dekat grup tak keluar. Ya, alah jam lah pula, Masya Allah. Dia tak nak gerak. Dah. Nampak kelas? Nampak tak? Nampak. At what interest rate compounded quarterly will 5,000 ringgit become 6,500? So we know that 6,500 is S, betul? And 5,000 is P. So masuk dalam formula lah. Masuk dalam formula. What's missing is K. Tapi formula yang digunakan is S equals to P times 1 plus RT. Apa saya dah mabuk. S equals to P times 1 plus I to the power of N. You have S, you have P, I, you can translate as K over M. Why K over M? Because M is given. K is missing. N, how do you find N? N equals to M times T. 2.25. M times T, kan? Yes. So now you gantikan masuk S, P, 1 plus. Now, dia bukan R, dia K. K over 4. To the power of 4 times. Kenapa 2.25? Kenapa 2.25? Sebab 3 month equal to 1 over 4. So 1 over 4 jadi 2.25%. 2.25, betul. The only thing missing is K. So you work it out and you get the answer. 11.83%. Boleh? Boleh. Boleh kelas? Faham? Boleh. Yang 1/9 tu datang daripada mana? 1/9 daripada mana? Simplify lah ni. 4 Kunci times kuasa.
Oh nak hilangkan, sekejap, ni kuasa 9 kan? Tapi you nak hilangkan kuasa 9 kan? So you kuasakan dengan 1/9. Because a to the power of m to the power of n equals to a to the power of m times n. Are you familiar with this property? Tahu tak? So kalau kuasa 9, kita tak mau kuasa 9 tu because we want to solve for, bukan R but K. We want to solve for K. So we want to get rid of the power. You raise to the power of 1/9. So dia akan jadi 1. But need to do the same thing to the left side as well. Okay? Faham tak? Faham ke tidak ni? Yes or no? Saya faham. Cuma saya nak komen sikit lah Alif. 1/9 ni bukan duduk kat sini. Patutnya duduk kat mana? Kanan, belah kanan. Kat kanan atas. Awak dah pula you letak belah kiri tu, kita tak pernah buat macam tu. Cuai. So 18/10 to the power of 19. Lepas tu work it out and solve for the rate. Okay. Faham? Faham now? Faham. Ada soalan? Tak ada. Moving on. Yang ni okay, number 5 ni. Who got the answer for number 5? 5A? 5A? 7325.37. No. That's not the answer. Oh, Ada orang silap. lain? 7472.70. Yes. 7472.70. Itu part A. Part B? B? 11,727 ringgit 22 sen. No. Saya dapat 14,753.15 sen. No. Kecil. Lagi? Ada lagi? Challenging juga ni. Ada lagi? Doktor nak Tak jawapan ada. akhir ke? Iyalah, jawapan akhir lah. Saya dapat 16,540.13. No. Ada lagi nak cuba? Mana itu jawapan you betul? 9067.43. Yes. Sama. 9067.43. Okay, boleh share A dan B. Siapa nak share A? Siapa nak share B? Yang dah dapat tadi. Siapa yang buat A tadi? Yang bagi 7472.70 tadi? Siapa? Saya. Faiz. Okay, share Faiz. How about part B though? Amount at the end of 7 years of investment. Siapa nak share? Amir. Ya, Amir. Tapi jam kerja saya tergabung sikit madam. Ya. You ke yang bagi jawapan 9067.43 tadi? Tapi kabur sikit, tak apalah. As long as kita boleh tengok. Bukan Oh, dah masuk dah. Mana saya pergi dah? This is number 5 ni kan? Doktor, yang B tu kan saya ingat dia kena tambah tau. Maknanya jawapan yang 7472.70 tu tambah dengan 9067.43. Saya ingat kena tambah. Kenapa kena tambah pula? Sebab saya fikir dia cakapkan 7 tahun kan. Saya fikir dia nak S antara 4 dengan 3 tu dikombinekan dapatlah sama dengan 7 tahun. Oh, nanti kan kita tengok dalam timeline Okay. Saya dah copy ke belum? Oh, I'm really bad hari ni sebab saya tak cukup tidur. Sorry.
That's the question. Kita kena minus 90. Okay, now. Macam mana? Number 5. 6,000 ringgit is invested at 5.5% compounded monthly for the first 4 years and 6.5 compounded quarterly for the next 3 years. Okay, so 6,000 tu is P kan? Semua orang nampak tu kan? First 4 years, investment is 5.5%. And then for the next 3 years, dia naik jadi 6.5% compounded quarterly. Okay, you nak curi amount at the end of the first 4 years. So macam mana P 1 plus I 12N 11 over 2400 N equals 48. Oh, you buat sekaligus ah. N equals 48. Oi. Saya rasa saya nak tengok timeline lah. Saya macam lost bila tak ada timeline sekejap. Lebih senang nak faham jalan cerita bila ada timeline rather than just reading the question. Okay, mula-mula apa kita ada? Kat sini 6,000 ringgit, which is your P. Invested at 5.5% compounded monthly for the first 4 years. First 4 years, apa tu? I kan? What is your I? 5.5% over 12. Monthly, compounded monthly. That's for the first 4 years and 6.5% compounded quarterly for the next 3 years. 4, 5, 6, 7. Ini 3 years. So apa dia punya rate sekarang? 6.5% compounded quarterly for the next 3 years. Ada 2 I. Find the amount at the end of the first 4 years. So kat sini lah, first 4 years. How do you get the amount? Nah, kelas? Masuk formula lah. Apa formula kita? S equal P bracket 1 plus I bracket power of N. Okay, we have P. So P is 6,000. 1 plus I. What is your I? Saya dapat 11 over 2,000. Over 12. Saya masuk terus dalam formula to the power of N. Okay, N you dari mana ke mana? N equals to P times M. M you apa? 12 times 4. 4 lah. First 4 years je you nak kan? Berapa you dapat? 48. Amount at the end of the first 4 years. Dapat tak 7472.70 tu? Sepatutnya boleh dapat lah. So S4 equals to 7472.70. Boleh kelas? Boleh. Boleh, to S4. Then you want to find the amount at the end of the 7 years of investment. Kat mana? You nak kat sini kan? S7. Macam mana nak dapatkan S7? Any idea? Nak dapat S7 sebab rate berubah. So you boleh jadikan ini prinsipal baru. So S7 equals to 7472.70 tu jadi prinsipal baru times 1 plus 6.5
5% over 1 plus 6.5% over 4 raised to the power of 12. why 12? 4 times 4 3. times 3 years. Yeah. Faham? Faham Doktor, tak? kan kalau dia punya percentage tu tukar, so yang P pun tukar yang paling latest. Ya. Ya. Suara you belum timbul. Cuba check. Sebab you punya sound tak okey. Cuba check. Dia check. Saya tekan calculator. Sebab sound system tak okey. Macam mana? Tak ada pun chat. Ke dekat group? Ada chat ke? Check Tak apa ada. doktor? Saya nak tahu apa soalannya tadi. Apa soalan tu? Sebab tak clear. Saya dengar tenggelam timbul. Boleh tanya lagi sekali tak kalau tak ada, tak nak chat? Siapa yang bertanya tadi? Ha? Ada kan yang tanya tadi? Now why is everybody quiet? Medium salah dengar kot. Class, can you hear me? Boleh. Boleh. Can you hear me, class? Boleh. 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 Yes, madam. Ada orang tanya saya tadi. Tu dia Faiz. P tu berubah pakai yang 7472.7 untuk 1 year. Untuk 1 year? Kenapa untuk 1 year? 7472.7 tu is the new P for the next 3 years. Bukan 1 year. Faham tak Faiz? Mana Faiz dah tak ada ke? Dah terkeluar ke apa? Ni amount yang you dapat dekat S4 tadi. Amount ni, S4 ni, dia jadi your new P yang you simpan di sini sampai situ for the next 3 years. So that becomes new P. P prime lah saya letak. Okay. Boleh? Boleh tak? Orang lain faham tak? Faham. So boleh kita pergi pada soalan lain? Boleh. Yang ni okay. Number 7. Di jam. Wait. Mana saya dapat soalan? Sekejap, mana saya dapat soalan ni? Number 7. RM10,000 was invested for 5 years. I don't know where I got that question from. Tak ada. Anyhow, berapa jawapan you dapat? Berapa jawapan you dapat? Untuk first 4 years tu dapat 12,704.90. Kita nak terus at the end of the account was okay. 10%. Macam mana kita nak buat ni? 10% R. Kita dapat R equals 10% ke? Ya. Ya. Ha. Betul. Okay. Jom tengok. Orang lain? 10,000 was invested for 5 years.
Ni 0, 5 years. So your P is 10,000. 10,000. The bank offered 6% compounded monthly for the first 4 years. So I is 6% compounded monthly for the first 4 years and R percent compounded annually. So ini R percent compounded kalau annually. M berapa? M1. 1. Ni kalau itulah bentuk I lah. So because it's actually just R percent kan. For the rest of the period. If the amount in the account at the end of 5 years is 13,975.38, find R. So macam mana kita nak buat ni? Kena cari dulu sebab rate berubah. So di mana rate berubah, kat situ you kena stop. So you kena cari dulu the amount for the first 4 years. Cari dulu the amount for the first 4 years. With that rate, 6% compounded monthly. So in that case, what is S4? 10,000 times 1 plus 6% over 12, 0.005 kan? Kan? 6% over 12. To the power of berapa N? 12 times 4. 48. which 48. is 48. Berapa you dapat S4? 12,704 plus kena kosong. 12 704.90. 0.90. Now, kita nak cari R. Duit ni sekarang akan jadi P prime. Betul? Dia jadi your new P. So your new P sekarang ni kita masukkan balik dalam formula S equals to P times 1 plus I to the power of N. S is given in the question 13975.38. 13975.38 equals to your P is also given now because you have worked it out. 12,704 12,704.90 times 1 plus I. What is your I? R percent over 1. So R percent lagi lah. Kan? R percent. To the power of N. What is our N? R percent over 1. So huh? 1 year times frequency 1. So it's just 1. So can you find R? Can you find Yeah. R? Yes. Tu yang dapat 10% ya? Betul? Orang lain dapat tak? Dapat. Dapat 10%. Faham yang ni? Faham? Okay. How about this one? Number 9. One one to 1 1 to 19. Apa yang nak cari? Balance. Balance Z. Z. Z equals to RM 11 219 219.69. 69. Betul tak orang lain? 11 219.69. Dapat ke tak? Saya dapat 8,144.19 sen.
apa 8 Apa? 144 4 point 19. Point 1. 4.19. 8144.19. Ada jawapan lain? Saya dapat 9,371.67. Like that? Ha. Ada jawapan lain? Tak ada. Cik, Ada? Apa? saya ada 11721.18. 0.18. Wih, macam-macam yang awak dapat ni. Yang mana betul? Jom kita tengok. Timeline. A sum of money Z was deposited in a savings account with interest 8% compounded quarterly. What is that? Principal, betul? Betul tak? Betul. Oh, that's the principal. So what is I? 8% compounded quarterly. After 1 year, saya letak kat sini lah. 2,000 was withdrawn. So minus 2,000 kat sini. 3 years after the withdrawal, so tahun ke berapa tu? Tahun ke berapa tu? 4. 4, bukan 3, 4. The balance was, so balance kat sini maknanya apa? Baki. Apa mak? Baki yang Bukan simpannya. S kan? Ha. 12,865.29. That is S. Dia guna the word balance sebab separuh jalan you dah keluarkan duit. Tapi baki dia masih tersimpan for another 3 years. So what is that? Kuat mencabar juga ni sebab tu banyak jawapan ni kan? How do we find Z? How do we find Z? Kita boleh mula, kalau nak mula dari depan, you don't have your P, you don't have your S. Yang you tahu, minus 2,000 je. Betul tak? Tapi boleh juga kalau you nak jalan dari depan. Jalan dari sini sampai sini, bawa keluar 2,000 dan baki tu you simpan for another 3 years. Boleh juga. So in this case, kalau kita cari S1, that would be Z times 1.02, 2% kan? To the power of how long? What is N? 4. 4. 1 year times frequency 4. Okay. Tapi whatever balance yang you dapat dekat sini, you tolakkan 2,000. Dan kita anggap duit yang terkumpul lepas the withdrawal is S1 minus 2,000. Boleh? Boleh. Okay. Actually your S1 is whatever amount yang ada ni, Z times 1.02 to the power 4. Okay. Betul tak? Tapi sebab kita tolakkan 2,000 daripada dia, balance tu yang you nak simpan kan? Kan? So S1 tu yang akan you bawa untuk dapatkan S. So in this case, 12,865.29 equals to, that becomes your new P. Your new P. Z times 1.02 to the power of 4 minus 2,000 tu is your new principal. Balance tu tadi. Which you keep for another 3 years. So times 1.02 to the power of 3 years. 9. What is that? Why 9? 9.
3 darab Ha, 12. 12. 12. 3 darab 4 kan? Ah, Ha. Logik tak? Logik tak? logik. Sebab this is a balance. Balance yang you simpan for another 3 years. Ni yang dalam square bracket ni. So, work out Z. Apa you akan dapat? You buat, saya pun buat. Twelve, 865.29. Oh. Twelve. Okay. Apa jawapan dia? Apa Z? What do you get for Z? Kelas? Tengah kira. Ada yang dah dapat? Uh, 11,219.36 sen. Ya. Orang lain dapat tak? Apa ni dia? Orang lain dapat tak? Dapat. 11219.36 kan? Bukan 0.69, 0.36. Boleh? Boleh. Boleh kelas? Boleh tak? faham. Faham. Okay, good. Next. Oh, ni last. Ada cuba buat. Ada Soalan yang final. dapat. Ada. Soalan 50 je lepas buat. Yang lain tak lepas? Tak. Sebab macam 47 tu dia sama dengan soalan So, apa? 53. Jadi saya tak lepas nak buat. Saya jam nak kira tu macam mana. Formula tu saya guna formula sama tapi jawapan akhir tu dia macam tak akhir lah macam tu. Dia jadi kat tengah-tengah. Siapa dapat buat 47? 47? Anyone? Saya nak tengok you buat macam mana. Ada tak? Tak dapat jawapan sama. Tak dapat jawapan sama. Okay, jom kita buat. Ada orang yang dapat jawapan sama? Ada tak? Tak ada? Ya, saya cari soalan ni mana? 47.
Okey. Jom kita tengok. You all guna timeline tak? You all buat guna timeline tak? Ada certain Tak. soalan je guna. Sebab mungkin itu yang buat you confused kot. You tak nampak jalan cerita. Pada saya, memang dari dululah, saya memang suka untuk buat timeline. Sebab it helps me to see. So number 47. 3 years ago, wait. Betul ke ni? Yang 3 years ago tu ya? Ya. 3 years ago, an amount of 3,000 ringgit was deposited in a saving account that paid interest at 4.5% compounded quarterly. Today, another 1,500 is deposited into the account. Find the accumulated amount at the end of 8 years from the initial deposit. Initial deposit yang mana? Initial deposit yang mana? 3 years ago. Saya letak zero boleh? Sebab takkan saya nak letak negative 3. Nampak pelik lah pula kan? Saya anggap today maknanya 3-nya kat sini. Today dia 3 kat sini. Okay. Ada juga orang buat negative 3 kat sini sebab dia takut silap translate. Negative 3 kat sini tapi dekat sini 0. Boleh juga. Doesn't matter lah as long as you see that there is a 3-year gap in between. So here an amount of 3,000 ringgit was deposited. So that is a P. 3K. What is the interest? Interest tak ada berubah. So dia sentiasa sama. 4.5% compounded quarterly. Compounded quarterly. Oops. 4. Today, another 1,500 ringgit. So plus 1,500 kat sini. Find the accumulated amount as 8 years from the initial deposit. So maknanya 8 years daripada mana? Dari 0 dia lah kan? Kan? So tahun ke berapa tu? 8 lah kan? 8. 8 years from here. Kalau tadi you buat sini negative 3, sini 0, sini akan jadi apa? Kalau ini negative 3, ini 0, ini akan jadi apa? Berapa? 5. 5. Do you see the difference? Sebab tu penting you buat timeline supaya you nampak clearly jalan cerita dia. So, what should we do? Rate tak berubah. So, bila rate tak berubah, ada 2 cara you boleh buat. Tadi yang sebelum ni, apa you buat? Disimpan dulu kat separuh jalan, tambahkan 1,500 ringgit tu, and then simpan for another 5 years. Betul? Betul tak? Hello? Itu satu cara. Lagi satu cara, you treat the two deposits as different principles. So you anggap ni sebagai P1, ini pula sebagai P2. So you jalan macam ni. Kalau ini P1, itu P2, you jalan macam ni. P1 simpan sampai sini. P2 simpan sampai sini. Sebab rate tak berubah. Sebab tu ada dua cara you boleh buat. Sepatutnya jawapan tetap sama. Okay, let's use method 1 yang merah tu. Method 1. You nak S0 dulu, betul? So that will be 3,000 times 1 plus 4.5%, 0.045 over 4. What is your N?
What is your N? M4. N. 4 adalah 3. 4 times 3, 12. Betul? 3 years times frequency 4. And then what do you do here? You tambahkan duit 1500. Dapatlah S0. Betul tak? So cuba kira tu dapat berapa? RM4,931. Saya bilang kira. Plus 1500. Berapa? 4? 493102. Yes, 02. Orang lain dapat tak? Dapat. You kena Dapat. boleh kira betul tau. Kalau salah kira, you salah tekan dekat kalkulator, masalah juga tu. Konsep semua betul. Tak tahu guna kalkulator. Boleh ha? Dapat ya? 4931.02. Lepas tu, what do you do to that money? You simpan lagi for another 5 years. Betul? So, S would be 4931.02 tu yang you simpan 1 plus 0.045 over 4 to the power of, what is your N now? 4 times 4 times 5. 20. Cuba kira berapa dapat? Dapat sama dengan jawapan dekat soalan. 6167.50. Ya, Ah, 6167.50. Now, method 2. Yang hijau pula. Kita nak S to be S1 plus S2. Ni dia jalan separately ya. Where S1 adalah P1. P1 you tadi apa? Apa saya tulis P pula, dah ada nilai kan? What is the P? 3000. So S equals to 3000 times 1 plus 0.045 over 4. Okay, berapa tahun ni kita nak jalan? 0 to 8. 8 years. So that will be 4 times 8. Plus, now the second deposit tu, RM1,500. You nak jalan for another 5 years. Betul? Simpan for 5 years. 1,500 kan? 1500 kan? 1,000. Tanya you lambat, tengok buku lagi cepat. 1500, 1 plus 0.045 over 4 to the power of? To the power of? 4 times 4 5. times? 4 times 5. 4 times 5. Cuba kira. Dapat tak? Yang the first one tu akan jadi apa? Apa you dapat? RM 4291.35. Am I right? Plus 18
76.13. Campurkan 2 and 1.35. Saya dapat 6167.48. Dia larilah sebab saya dah bundarkan. So that is RM 6167.4757 or 4748 lah. Tak tepat macam jawapan akhir. Sebab kita dah bundarkan. Saya bundarkan masa saya tulis ni. Kalau you tak bundarkan apa-apa, on paper you bundarkan lah because it's ringgit and sen kan. Tapi sebenarnya you tak bundarkan apa-apa. You just add them up. You boleh dapat the exact answer 6167.50. Faham? Faham tak? Hello? Faham. Mana mudah? M1 or M2? Bagi saya M2. Merah atau hijau? Macam M2. M2 lagi murah. Itu keadaan. Terpulang. Mana-mana boleh. Tapi yang you faham, kalau rate tak berubah, boleh buat macam ni. Kalau rate berubah, kena stop kat mana dia berubah. Logik je lah tu kan. So that's 47. Mana lagi yang you nak tanya saya? Pick one. 48, madam. 48. Sebab saya guna lock baru dapat. Tapi takkan guna lock kan? Boleh je. Boleh je. 48 Timeline. Daljit invested 40k. So that would be a P lah. 40,000. In a fund that pay interest at 5.5% compounded quarterly. So I equals to 5.5% over 4. T years ago. T years ago. Find T if the amount of the investment today. So boleh je saya buat T kat sini kan? Atau kalau tak nak confuse, buat macam tadilah. Ni T years ago, ni today. T, ni today. But today, find T if the amount in the investment today. So that would be S. 64, 555.53. That's all being given to us and you want to find T. Masuk formula je lah. So, macam mana nak masuk formula? S S 64, yeah, S equals to P times 1 plus I to the power of n. As usual, itu je formula kita ada. 64,555.53 equals to 40,000 times 1 plus your I is 5.5% or 0.055 over 4 to the power of n. That would be 40. Betul? betul. Kemudian 1 plus 0.055 over 4 tu to the power of 40 equals to 64,555.53 over 40,000. So far so good? Memang you kena guna log. Sebab nak bawa turun 40. Nak buat turun 40 ni memang kena guna log. So applying log lah. And in that case, dia akan jadi
40 log yang dalam kurungan itulah 1 plus 0.055 over 4 equals to, bila kiri dah apply log, belah kanan pun kena apply log. So that becomes log 64,555.53 over 40,000. Apa dia log A over B? Kalau you tahulah, kalau tak tahu tak apa. Calculator boleh cari untuk you. So can you find T? Boleh tak? Sepatutnya boleh lah. Dah. So, ada lagi. Kita dah buat banyak hari ni. Now do number 29. 49 plus. Do 49. Belum buat kan? You Belum. Ya, betul. You buat apa tu? Hopefully you makin faham lah sekarang. Cuba dulu 49. Saya ambil attendance. Amir ada? Amir Hamzah? Ada madam. Alverina? Ada. Faris? Faris? Faris Mat Nazari? Tak ada. Hazimuddin? Hazimuddin? No. Aiman? Ada madam. Faiz? Ada madam. Okay. Adib? Alif? Ada kan? Ada. Faris? Faris Irfan? Ada madam. Firdaus? Sempat masuk ke tidak Firdaus ni? Tak ada? Try not to skip class for whatever reason class. Kalau dia really penting baru you minta permission saya. Saya tak suka you minta permission untuk benda remeh-temeh untuk tak masuk kelas sebab you yang rugi. Hafiz? Hafiz Nasrun? Ada madam. Hazazi? Ada madam. Hazrul? Ada madam. Irham? Ada madam. Razik? Razik? Macam dia ada WhatsApp saya. Tak masuk. Rizwan? Ada. Syaiful Izzat? Ada madam. Mumtaz? Ada. Adriana ada. Sebab saya dengar suara you. Ayu? Ada. Sulaika? Ada. Wafin? Ada.
Nizam? Nizam Izzuddin? Doktor, Nizam kata line dia slow. Line dia slow. Dia tak dapat nak join. Harith? Saya. Ada. Yang dah fail the quiz hari tu, practice banyak-banyak ya to prepare yourself for the test. Apa yang tak faham tanya saya. Are you done with 49 class? Dah belum? Dah. Every 2 months. What is M? 6. 2 times 6 is 12, isn't it? So M equals 6. For the first 2.5 years. So 2.5 years. That is the rate. And 4.15% compounded quarterly for the rest of the period. So ada beza kat sini. So now I equals to 4.15% compounded quarterly for the rest of the period. If S is at the end of 7 years, S is 5949.60, find S. Find X. Macam mana nak buat, nak cari ni? Boleh jalan terus ke 0 to 7 tu? Tak. Tak boleh. X ni, dia tak boleh jalankan terus tau. Kecuali you berhentikan dia dekat 2.5 years tu. Cari S for the first 2.5 years. Saya buat macam tu, bagi clear. So that will be X times 1 plus 3.75% over 6 to the power of berapa? 6 times 2.5 lah kan? Betul tak? 15. Betul tak? Betul. Betul. Doktor, So, tanya. Kalau Ya. buat mengundur boleh ke? mundur dari 7 pergi 0. Bukan, saya kira daripada yang S tu, kira yang half untuk 4.5 years dulu. Boleh. You jalan dari tahun ke-7 tolak ke belakang. You jalan ke belakang. Boleh. Tapi saya biasa tengok ke depan, kiri ke kanan. You buat kanan ke kiri. Still boleh. Now, kalau kita teruskan, S which is 5949.60 tu is based on this principle, betul? Betul tak? So X times
Betul tak? Kelas, saya tanya. Bila you senyap sangat kan, saya jadi risau. Budak-budak ni faham ke tak faham ni? To the power of, what is 6 times 2.5? 15. 15. Ini menjadi prinsipal baru you tadi kan, yang you simpan for how long? Ni, S2.5 ni, you simpan for how long? 2.5 years. Bukan 2.5 years. You simpan for another 4.5 years, betul? Betul. At the rate of 1 plus 0.0415 or 4.15% over 4 to the power of 18. why 18? 4 times 4.5 times 4. 4.5. Can you work out X then? Boleh kan? Ni je unknown yang kita tak tahu. Pindahkan dulu yang belakang tu ke kiri. Work it out. Dapat tak? You all tengah tekan kalkulator ke ni? Ya, meja. Dem, dapat 4940.843. 49? 40. Ya ke? Kenapa Yang titik- banyak? Yang tengah kan? Kita nak check X kan? Oh, X saya dapat 4500 tu. X yang kita nak. Oh, tak Saya yang tengah. Saya Oh, boleh bukan yang mundur. tengah. Okey, boleh tunjuk tak macam mana you jalan mundur? Boleh tak? Sekejap. Saya nak tunjuk. Ini patut boleh dapat lah. X tu. 4500. Tapi teruskan. 3, tekan-tekan kalkulator tu bagi dapat jawapan. .5 years and then 4.5 years and then that is your S, the two different rates, and then you kira dulu N dekat sini dan dekat sana. So 18 and 15 masuk formula you kira di belakang kan. So jadi P prime 1 plus guna this rate to the power of 18. So work out P prime, dapatlah nilai dekat sini yang terkumpul kat sini. Okay. Kemudian nak cari X. So that becomes S di sini. Okay. So you want X. So whatever. Oh, you ambil semua ni belakang-belakang ni sekali. Faiz. Takut jawapan lari Kalau bunda takut jauh dari. Masa tulis ni you boleh bundarkan, tapi masa you kira dalam calculator, try not to. So that is S equals to P. Now your P is X.
and guna the other rate 3.75% over 6. By your n now is 15. And you work out X. Ya, boleh. Good. Janji you faham apa you buat lah. You jalan terbalik. Yang ni tadi dah dapat dah X plus Adriana dapat tak? Tengah kira lagi. Ya Allah, buat lama benar. Orang lain dah dapat dah? Tengah kira. Balik lah. 5949.6 divided by in bracket, oh wow, saya tak onkan calculator. 5949.60 divided by in bracket 1 plus 0.045 divided by 4, that is raised to the power of 18. Okay. So dapat jawapan kat situ. So X would be that divided by 1 plus 0.0375 divided by 6 to the power of 15. Wow, saya dapat lain lah. You all dapat tak? Saya dapat 4430.43. You all dapat 4500 tak? Dapat. Saya salah kira lah ni ya. Oh, memang saya salah kira. 37 ni 375. Okay. Yalah, sambil tengok message. Okay, ada lagi soalan? One last soalan kalau nak. Sebab dah 3:44. Yang dah cuba tapi tak dapat. Jangan tanya saya yang you belum cuba. Ada tak? Tak ada? Belum habis buat ke? Belum habis buat. Oh, belum sempat habis buat. Okay, in that case, you all buat dululah. Buat dulu. Until number 56 so. Then kalau ada lagi stuck, let me know on Tuesday kan? Tuesday next week. Kan? Lepas tu, saya tak nak lama-lama